Jari menekan keyboard bermain komputer game. Telinga dengar kuliah online. Adakah dikira orang lalai sebab main komputer tapi dalam masa yang sama dengar kuliah? Bisa benar mu ni. Boleh ke kita tengok game dalam komputer, tekan keyboard, berlawanlah lomba kereta ke main badminton ke apa, kita kena beri perhatian pada game. Game ni permainan. Bila otak kita, mata kita tengok di atas ke otak, otak akan arahkan dengan cepat supaya bertindak dengan keyboard. Lepas tu telinga pasang saja je kuliah, tak ada pahala. Faham? Tak ada pahala. Nah, tak dapat apa pun. Baik nak main game-game dulu. Nak? Ha, bukan salah. Nak? Bukan ke haram. Habis main game, ha, dengar kuliah. Jangan buat dua sekaligus. Nak? Walaupun kita boleh buat, tapi berat rasa. Nah? Ha. Anda boleh nak tengok, nak perhati tangan, nak kontrol game tu. Nak? Dengan empat jari, tapi boleh, hati boleh ingat kuliah yang diberi. Eh, bisa benar mu. Nak, dalam kita dengar game ni, tak kerti lagi. Nak, ha, ni masa ni faham. Esok, aku dah peringat dah semalam. Nak, ha, tu masalah. Ha. Bukan Islam larang main. Nak, jangan buat gitu. Neh, ha, main badminton sambil baca Quran. Tung, tung, boleh? Ha. Nak, masuk tak dalam hati kita? Tak masuk, ha. Kena smash dia atas muka. Ha.